जाएगा जाएगा डैंड्रफ जाएगा जाएगा तो स्वैग आएगा। गलत शैम्पू बदलो, ले आओ हेड एंड शोल्डर्स। ये 100% तक डैंड्रफ मिटाए और लौटने से रोके। कंधे से बोझ हटा दे, हेड एंड शोल्डर्स। Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Selamat datang saya ucapkan kepada anda semua yang bersama dengan saya pada kali ini. Dan pada kali ini kita akan mempelajari satu lagi topik yang agak penting, asas tapi dia penting, iaitu mengenali ataupun mengetahui satu lagi corak carta ataupun chart pattern, iaitu head and shoulders, right? Ataupun kepala dan bahu, ataupun yang paling sedap sekali sebenarnya head and shoulder lah. Untuk head and shoulders, kita ada dua jenis. Yang pertama adalah bearish head and shoulder patterns. Yang kedua adalah bullish head and shoulder pattern. So bentuk dia yang seperti anda lihat di dalam kita punya slide yang ada di depan kita sekarang ini. Okay. So bullish head and shoulder patterns itu kadang-kadang dia dipanggil sebagai inverted bullish inverted head and shoulder, sebab dia terbalik. So kalau yang bearish head and shoulder tu kita boleh nampak dia punya pattern tu, dan biasa kita nampak iaitu yang pertama ada apa? Dia mestilah ada kepala. Dia ada head ataupun puncak yang paling tinggi sekali, kita panggil dia head. Kemudian dia ada dua bahu ataupun dua puncak yang diapit di sebelah kiri dan kanan, yang kita panggil dia sebagai left shoulder dan juga right shoulder. So bila kepala dekat atas, shoulder dekat atas, itu adalah bearish head and shoulder punya pattern. Tetapi pattern ini kadang-kala dia akan wujud juga di belah bawah ataupun dia terbalik. Bila head and shoulder punya pattern tu dia terbalik, di mana kepala dekat bawah, bahu pun dekat bawah, maka itu kita panggil dia sebagai bullish head and shoulder patterns, ataupun kita panggil dia inverted head and shoulder pattern, iaitu head and shoulder pattern yang terbalik. Okey, boleh? So, kita tengok satu-satu. Bearish head and shoulder patterns. Macam saya cakap tadi, dia ada beberapa kriteria yang membolehkan kita panggil dia sebagai head and shoulder. Yang pertama, dia mestilah ada head, alright? Kemudian mestilah ada bahu, left shoulder dengan right shoulder. Left shoulder dengan right shoulder tu, dia punya puncak tu ataupun peak dia tu mestilah tidak melebihi head ataupun orang kata apa? Dia punya puncak yang tengah-tengah ni. So bila ada head, ada left shoulder, ada right shoulder, maka itulah pattern yang kita panggil sebagai head and shoulder. Alright. Tapi apa yang lebih penting pada pattern head and shoulder ni adalah yang seterusnya, iaitu neckline. Right? Dekat bawah ni kalau anda dapat lihat yang saya gariskan dalam garisan putus-putus warna merah tu, itu adalah yang kita sebut atau kita panggil sebagai neckline. Alright, neckline ni dekat mana selalunya kita gariskan, iaitu di bawah ni, di support dekat sini. Kita tahu yang left shoulder ni adalah resistance, yang right shoulder ni pun resistance. Kedudukan di antara left shoulder dengan right shoulder ni, dia mesti ada dua support dekat sini. Alright, kalau tak ada dua support ni, dia tak akan buat head dekat atas ni. So kita akan gariskan satu line yang menghubungkan dua support dekat area sini ni. Area dekat neck, kan, bila kita gambarkan head and shoulder ni sebenarnya ada kepala, ada bahu. So di antara bahu kiri dan bahu kanan tu yang apa kata, yang menghubungkan kepala, mestilah ada ni kita punya leher. Kita punya leher, right? So leher itu adalah panggil dia sebagai neckline. So bahagian sebelah sini, bahagian di antara bahu dengan kepala belah kiri itu kita panggil dia left shoulder, kan? Left shoulder. Itu adalah neckline yang pertama. Lepas tu bahagian antara right shoulder dengan kepala yang belah sini ni kita panggil dia neckline yang kedua. So neckline tu mestilah disambungkan, barulah kita panggil dia sebagai neckline. Right. Neckline ni apa fungsi dia? Neckline ni kita nak tengok sama ada dia mampu dipecahkan ataupun tidak, ataupun kita panggil dia breakout, penembusan. Right? Bila kita dah ada left shoulder, dah ada head, dah ada right shoulder,
apa yang kita perlu tunggu seterusnya adalah tunggu dia untuk break neckline tu. Dia tembus neckline tu. Right? Bila dia tembus neckline tu dan kemudian bila dia pull back ataupun dia patah balik, dia test ataupun dia patah balik pergi cari neckline tadi tu, dekat situlah kita akan entry. Boleh faham itu cara bagaimana head and shoulder ataupun bagaimana kita trade menggunakan head and shoulder. So bila dia pull back, dia retest, kita akan sell dekat situ. Right? Itulah bagaimana kita melakukan dagangan menggunakan bearish head and shoulder ataupun head and shoulder punya pattern. Alright, sangat simple. Yang pertama apa? Kita kena pastikan dia punya formation head and shoulder tu. Sangat penting, ada left shoulder, ada right shoulder, ada head, itu dah dipanggil sebagai head and shoulder. Alright. Kemudian kita kena tentukan di mana neckline dia. Bila dah jumpa neckline tu, apa seterusnya kita perlu tunggu adalah tunggu untuk dia break out neckline tu. Bila dia dah break out, jangan terus entry. Tunggu dia untuk patah balik semula, tunggu untuk dia retest kita punya neckline, kemudian barulah kita masuk sell. Itu adalah untuk bearish head and shoulder lah. Right. Kemudian bila kita dah entry, dekat mana kita nak letak kita punya stop loss? Tadi kita tahu kita letak entry kita bila harga tu pull back. Kita dah break out neckline, dia pull back, kemudian kita entry dekat situ. Betul? Kita entry dekat neckline. Persoalan dia, dekat mana kita nak letak stop loss kita? Right. Stop loss kita letakkan di atas right shoulder. 10 pip, 20 pip ikut kepada orang kata apa risiko masing-masing. Janji dia duduk di atas right shoulder punya level. Dekat sebelah sini kita ada right shoulder So letakkan stop loss tu betul-betul di atas right shoulder. Tapi janganlah betul-betul ngam-ngam. Bagilah ruang sikit. Okey, 5, 10, 15, 20 pip ikut masing-masing. Right, dekat situ kita punya stop loss. Kalau orang kata apa? Kalau ada candle macam hammer ataupun kalau jenis macam ni, candle macam ni. So kalau ada candlestick pattern yang lain, contoh kita ada doji, contoh kita ada hammer, ada hanging man dan sebagainya, letakkan stop loss di atas candlestick pattern tersebut. Take profit. Tadi kita dah cerita tentang stop loss, right? So sekarang kita nak letak take profit pula, contoh. So, kita punya kiraan tu, okey, contoh daripada sell entry kita tu hingga ke paras di atas sikit right shoulder tu, berapa dia punya stop loss. So kita kira, katakanlah kita kira dapat 80 pip. Jadi kita punya take profit tu seharusnya minima kena sama juga 80 pip ataupun lebih, 2 kali ganda ataupun 3 kali ganda. Jangan ambil take profit 50 pip tapi kita punya stop loss 80 pip. Dia tak seimbang ataupun risk and reward tu tak bagus. Pastikan kita punya reward tu ataupun take profit tu sama banyak ataupun lebih banyak daripada nilai stop loss kita. So kita dah tahu dah kita nak letak stop loss dekat atas right shoulder. Jadi kita kira lah daripada kita punya sell entry tu sampai ke atas sampai ke paras stop loss yang kita letakkan di atas right shoulder tu berapa pips. Kemudian kita ambil nilai pips yang sama, kita masukkan untuk kita punya take profit ataupun kali 2, kali 3. Jangan ambil take profit yang kurang daripada nilai stop loss kita. Itu akan merugikan kita untuk tempoh jangka masa yang panjang. Ataupun korang boleh ambil korang punya stop loss itu dengan cara apa? Kira daripada sell entry sampai ke atas, ke head. Alright, kira daripada sell entry sampai ke atas head, berapa nilai pips dia, itulah yang korang ambil korang punya take profit. Alright, tentulah kalau korang kira daripada sell entry ke head itu, nilai itu lebih besar daripada nilai yang korang letakkan dekat stop loss. Sebab apa? Stop loss tu kita letak dekat atas shoulder. Kiraan take profit ni kita ambil daripada sell entry sampai ke atas head. Sebab head lagi tinggi, jadi nilai dia tu mesti lagi lebih
besar daripada nilai stop loss. Jadi nilai itulah yang kita ambil sebagai kita punya take profit. Saya ada soalan daripada Syakir Syukri. Betul ke SOP HNS ni kena ada high, low, higher high, lower low baru jadi HNS? Sekejap saya cuba fahamkan soalan. Sekejap Betul ke SOP HNS ni kena ada high, low, higher high, lower low baru jadi HNS? Saya tak berapa faham soalan ni, tapi okey. Dia kena ada formation yang macam tu. Dia kena ada left shoulder, kena ada right shoulder, kena ada head. Tak kisah sama ada dia bentuk dia tegak macam ni ataupun bentuk dia sengit. Yang penting dia kena ada left shoulder tu, kena ada right shoulder, kena ada head. So kita akan nampak pattern tu dia tak perlu kena ada high low, higher high, lower low. Sebab dalam pattern ni kalau katakan kita kena ada high low, okey, kita ada high, kita ada low, betul? Kita ada higher high, betul? Kita ada lower low. Yang ini bukan lower low ini masih lagi low, dia tak lower low. Kadang-kadang dia boleh jadi lower low. Alright, dia boleh jadi lower low dan kita punya neckline tu sengit sikitlah jadi dia nanti. Kita akan tengok. Kejap lagi kita akan tengok. Kita ambil contohlah beberapa. Saya tak pasti sama ada head and shoulders tu ada neckline yang sengit ataupun tidak. Dia tak semestinya kena ada lower low. Sebab dalam contoh yang ini, dia tak ada lower low. Point dia adalah untuk kita gariskan neckline tu, kita kena sambungkan kita punya low ataupun kita punya support dekat sini. Tak kisahlah dia ada lower low ataupun higher low. Kalau kat sini higher low pun, kita still dapat gariskan kita punya neckline. Tak kisah. Yang penting empat perkara. Yang pertama, kita kena ada head. Betul. Ada head. Lepas tu yang kedua, kita kena ada left shoulder, right shoulder, kemudian kita ada neckline. Cukup empat ni lengkaplah pattern head and shoulder tu. Macam mana korang nak determine, itu korang kena lukis. Kena lukis. Alright? So, left dengan right shoulder, dua-dua ni tak semestinya sama tinggi. Shoulder tu, yang right shoulder dengan left shoulder tu tak semestinya sama tinggi. Kadang-kadang dia boleh tinggi, sebelah kiri tinggi sikit, sebelah kanan tinggi sikit. Alright? So, janji shoulder tu tak melebihi head. Ada dua lower high, dekat belah kiri dan kanan, itu dah kita consider sebagai left and right shoulder. Right? Lepas tu kita ada head dan kemudian bila dekat bawah tu kita boleh nampak dia punya belly ataupun support, dapat kita gariskan, garisan itulah neckline. Right? Tak semestinya kena ada lower low dan sebagainya. Alright? Okay, so itulah target kita. So ini adalah bullish head and shoulder pattern pula ataupun inverted head and shoulder. Ciri-ciri dia sama, kena ada head, kena ada right, kena ada left shoulder, kena ada neckline. Alright. So dekat situ dia punya neckline pula. Tadi kita punya neckline dekat bawah, tapi yang ini neckline kita ke atas. Cara trading dia sama. Right? Kita akan cari breakout. Cari breakout dan tunggu dia pull back, kemudian barulah kita entry. Dekat mana? Entry bila dia pull back dan cari kita punya neckline. Alright? Dan kemudian kita akan buy dekat situ. Dan stop loss dekat mana? Siapa boleh jawab dekat mana kita nak letak stop loss? Siapa boleh jawab dekat mana kita perlu letakkan stop loss? Dia punya SOP sama je macam untuk bearish head and shoulder. Cuma dia terbalik. So, saya nak tanya pada anda semua, untuk buy entry ni dekat mana kita patut letak kita punya stop loss? Betul dekat shoulder, tapi dekat shoulder mana? Right shoulder ke left shoulder? Ataupun dia punya paras tu kita nak ambil dekat left shoulder ataupun right shoulder? Right shoulder, bagus. Terima kasih Syakir Syukri, Syahmi, Yadri. Terima kasih. Betul, kita ambil stop loss itu di bawah paras right shoulder, mungkin 5 pip, 10 pip, ikutlah korang punya. Janji ada jarak sikit jangan betul-betul letak dekat right shoulder. Mungkin 10, 20 pip, ngam-ngam lah untuk kita letakkan kita punya stop loss. Okay,
Alright, pandai. Terima kasih semua. So, kita buy entry, lepas tu kita letakkan kita punya stop loss betul-betul di bawah, bukan betul-betul lah, sedikit bawah daripada kita punya right shoulder, right? So, kalau ada apa-apa candlestick pattern terbentuk dekat situ, macam biasalah, kita akan letakkan stop loss kita betul-betul di bawah kita punya candlestick punya pattern dekat situ, right? Kemudian take profit, sama juga macam bearish head and shoulder, kita punya take profit boleh letakkan boleh letak dua cara. Yang pertama adalah dengan kita kira kita punya nilai stop loss, right? Kita kira kita punya nilai stop loss dan kemudian kita letakkan take profit tu sama dengan nilai stop loss kita. Cara yang kedua adalah kita kira jarak di antara buy entry kita tu sampai ke head. Dekat belah bawah, kalau untuk bullish head and shoulder dia sampai ke bawah lah. Daripada buy entry tu kita kira sampai ke head, berapa nilai dia. So nilai yang sama juga kita letakkan sebagai kita punya take profit. Alright. So, ini adalah beberapa contoh yang saya boleh berikan kepada anda semua, walaupun ini bukanlah contoh di carta yang orang kata apa, carta yang nyata, yang real time punya chart. Right? So, jom kita tengok sama-sama. Right. So, apa yang anda boleh nampak dekat situ? Kalau boleh nampak dekat situ. Ini chart, ini saya bagi dia orang kata apa, okay. Yang dekat sebelah sini, apa? Left shoulder. Yang ini head, yang ini right shoulder. Tengok dia punya shoulder tak sama tinggi. Right shoulder dia lebih tinggi daripada left shoulder. Right? Kemudian dekat belah bawah ni kita ada support yang itu kita gariskan yang akan membentuk apa dia? Neckline. Right? Dekat sini adalah neckline dan kemudian kita lihat bagaimana selepas dia form ataupun selepas dia bentuk right shoulder tu, dia melakukan breakout. Bila dia melakukan breakout, adakah kita akan masuk terus sell? Tak. Kita akan tunggu dia untuk test kita punya neckline dekat atas ni. So dia turun ke bawah, kemudian dia naik ke atas dan bila dia test sahaja neckline tu, right, bila kita test dia neckline tu, tak bergerak pula slide. Right. Stop loss kita dah tahu dah kita nak letakkan kat mana. Stop loss dekat mana? Di atas sedikit, di atas paras right shoulder. Alright. So kemudian target kita kat mana? Target kita sama ada kita kira nilai stop loss ataupun kita kira jarak di antara neckline sampai ke head dan nilai tersebut jugalah kita letakkan sebagai kita punya take profit. Alright. Tengok So kita sell entry dekat mana? Kita sell entry dekat neckline. Dan kemudian lihat apa hasilnya. Dia terus turun ke bawah dan mencapai kita punya target. Alright. Right. Itu contoh yang pertama. Yang inilah contoh yang kedua. Tengok contoh yang kedua. Kita ada apa? Kita ada left shoulder dekat sini, kita ada head dekat sini, kita ada right shoulder dekat sini. Tengok right shoulder ni tak sama tinggi tak sama tinggi. Mungkin yang kanan ni tinggi sedikit. Dan kemudian kita tengok okey. Kalau saya contoh saya ni tak berapa tepat ataupun kalau saya akan gariskan neckline ni daripada sini ke sini dan kita akan nampak neckline tu dia akan condong sedikit Saya nak bagi contoh sikit saya nak apa kata nak kasih conteng sikit Right. Kalau saya akan gariskan sebegini. Buruknya. Ya Allah, sekejap. Saya cuba cari pembaris lah senang. Right. Kalau saya akan gariskan neckline tu sebegini. Boleh nampak Sekejap saya lukis sekali lagi. Okay. Neckline tu saya akan gariskan sebegini. Alah, tak tepat pula. Okey, boleh nampak yang garisan merah? Saya akan gariskan neckline dekat situ. So, dekat sini baru kita nampak dia punya breakout. Nampak tak? Dekat sini kita punya breakout. Right? Dekat sini breakout. Lepas tu kita tunggu apa?
tunggu dia untuk test dekat atas ni. Betul? Alright. So sekarang stop loss kita letak dekat mana? Stop loss kita letakkan di okey, kita punya sell entry dulu. Sell entry kalau dalam contoh ni dah ambil dekat kuning ni. Alright. Boleh juga kita ikut macam ni, tak ada hal pun. Alright. Dan kemudian stop loss kita letakkan dekat atas ni sikit. Betul? Dekat atas right shoulder. Kita punya take profit sama juga, kita kira daripada neck sampai ke kita punya head, dan take profit tu adalah nilai yang sama daripada head daripada neck ke head. Right? Dan kemudian kita lihat bagaimana harga tu dia naik dan test. Kadang-kadang dia tak test dekat garisan yang sengit ni, dia test garisan yang tebak macam ni. Right? Dan kemudian terus turun dan mencari kita punya take profit. Nampak? Alright. So saya nak padam kejap. Okey, contoh yang ketiga. Yang ini apa dia? Ini adalah inverted. Kita panggil dia apa? Inverted head and shoulder, ataupun kita panggil dia bullish head and shoulder. So dekat sini kita ada left shoulder, dekat sini kita ada right shoulder, dekat bawah ni adalah head. Dekat atas ni kita gariskan dia punya neckline, right? Neckline dia. Dan apa SOP kita adalah bila dia break out dekat sini. Dekat mana dia break out? Bila dia break out dekat sini. Bila dia break out dekat sini, kita tunggu dia patah balik semula dekat masuk, dia tunggu dia patah balik dekat sini dan kita akan buy. Maafkan tulisan saya menggunakan mouse. Kita akan buy dekat situ. Right? So apa yang akan jadi seterusnya adalah kita buy entry dekat situ dan kemudian stop loss kita letakkan dekat belah bawah right shoulder. Kemudian kita kira jarak daripada neckline ke head. Kemudian kita set kita punya take profit, nilai yang sama di antara neck dengan head, kita letakkan nilai yang tersebut juga sebagai kita punya take profit. Dan kemudian lihat bagaimana harga itu pergi mencari kita punya take profit di atas. Alright, so kita punya buy entry kat situ tadi, dan kita letakkan kita punya stop loss dekat mana? Dekat bawah. Kena tak stop loss? Tak kena. Alright. Dan kita letakkan stop loss kita kat situ dan take profit kita telah pun berjaya dicapai. Alright. Contoh yang keempat, sama juga, ini adalah bullish juga, di mana kita ada left shoulder, kita ada head dekat bawah, kita ada right shoulder, lepas tu kita boleh nampak dekat apa orang kata, kita boleh nampak dekat situ apa orang kata, kita boleh nampak dekat situ dia punya breakout. Breakout berlaku dekat mana? Breakout berlaku dekat kita punya neck. Kenapa pula? Neck dekat sini. Neckline. Breakout dekat sini. Breakout dekat sini. Apa yang kita buat adalah, adakah kita terus entry buy dekat sini? Dekat sini kita terus entry buy? No. Kita tunggu dia patah balik. Kita tunggu dia patah balik. Kita panggil dia apa? Pull back. Maafkan tulisan daripada mouse. Right. So kita tunggu dia pull back, right? Tunggu kita pull back dan kemudian barulah kita masukkan buy entry. Right? Bila kita masukkan buy entry, dia letakkan stop loss. Yang pertama sekali kita kira kita punya stop loss, iaitu di bawah paras kita punya right shoulder. Kita kira kita punya stop loss. Dan kemudian kita kira jarak di antara buy entry ataupun daripada neck itu sampai ke head ke bawah. Berapa dia punya jarak. Dan kemudian nilai yang sama juga kita letakkan sebagai kita punya target ataupun kita punya take profit. Right, kita tengok bagaimana kita buy dekat situ dan stop loss kita letak bawah tu dan kita punya take profit telah pun berjaya dicapai. Okey, anda boleh nampak tak saya punya chart? Clear tak dari segi bentuk candle dan sebagainya tu? Boleh nampak Siapa yang tak boleh nampak? Ataupun kabur ke? Nampak Alright, terima kasih Muhammad Afendi. Okay, so apa yang anda nampak dekat saya punya chart? Alright, yang pertama, kalau kita nampak dekat sini adalah, yang pertama kita first kali kita akan nampak head. Cuma, contoh yang saya berikan sekarang ni adalah dia berkepala dua. Head tu ada dua. Head tu ada dua.
dekat atas ni head ada 2. So saya mark kat situ sebagai head Saya labelkan dia sebagai head. Walaupun contoh saya berikan ini adalah head berkepala 2. Kepala 2 tetaplah dia head. Right, lepas tu kita ada apa? Kita ada left shoulder. Right, kita ada left shoulder dekat sini. Kemudian kita ada apa? Kita ada right shoulder kat atas ni. Right, so saya labelkan sekejap. Kita ada left shoulder. Kita ada right shoulder dekat sini. Betul? Okey. Kita ada head kat sini. So saya letakkan kat sini head. Head, left shoulder, right shoulder. So apa yang kita kurang sekarang? Apa yang kita tak ada? Apa yang kita miss? Apa yang kita missing? Kita ada head, kita ada left shoulder, kita ada right shoulder. Apa lagi yang kita missing? Siapa boleh jawab? Tak ada siapa yang boleh jawab? Apa yang kita missing? Kita ada head, kita ada left shoulder, kita ada right shoulder. Apa satu lagi? Ingat 4 perkara yang saya sebutkan tadi. Kita kena ada head, kita kena ada left shoulder, kita kena ada right shoulder, dan satu lagi. Apa yang kita perlu ada untuk melengkapkan kita punya pattern? Kita perlukan neckline. Betul. Terima kasih Omar Masud. Neckline, ya perlu. Kita perlukan neckline. Right, kita perlukan neckline. So kita gariskan kita punya neckline. Kat mana kita nak gariskan neckline kita? Kita gariskan dekat support. Right, kita gariskan kita punya support dekat bawah ni. Right, kita ada support dekat sini. Dan itu adalah kita punya neckline. Right, kita gariskan neckline. Sama ada korang nak letak dekat body tu body, dekat shadow ke apa, itu terpulang. Janji kita boleh nampak kita punya neckline. Right. So, trade idea dia apa? Trade idea dia adalah untuk kita tunggu berlakunya penembusan dekat bawah ni, betul? So, untuk NZD USD ni, kalau kita nak gunakan trading style ataupun head and shoulders, kita sebenarnya kena perlu tunggu untuk dia breakout dekat bawah ni. Kemudian dia test kita punya neckline. Dia test kita punya neckline. Dan kemudian barulah dia akan turun. Right. Begitu. Right. So, itu adalah kata trade idea-nya untuk berdagang dengan gunakan head and shoulders. Right. Untuk yang anda lihat dekat depan skrin saya ini, saya mengambil pendekatan iaitu assuming ataupun mengambil potensi berlakunya head and shoulders di NZD USD. So saya assume yang dah berlaku right shoulder dekat sini, so saya masuk ataupun saya tunggu sebenarnya untuk right shoulder form dekat sini. Kemudian entry tu pun dah kena, ada beberapa sebab-sebab lain lah saya masukkan. So tapi untuk tujuan pembelajaran pada kali ini, jangan buat begini, tunggu tunggu candle ataupun price itu break di neckline, barulah kita masuk ataupun kita tunggu dia pull back dulu dekat sini. Tunggu pull back dan kemudian barulah kita entry buy dekat entry sell dekat sini. Alright. Kita akan tunggu break di sini, pull back baru entry. Right. Kenapa tak keluar? Lama. Sekejap. Saya update tempat lain. Right. Saya note buat macam tu. Alright. Tunggu break di sini. Alright. Tunggu break di sini di neckline. Alright. Dan kemudian pull back baru entry. Boleh faham So itu adalah cara yang sebenar untuk kita melakukan trading menggunakan candlestick atau bukan candlestick, chart pattern
HNS ataupun Head and Shoulders. Alright, so itu sahaja contoh yang saya boleh berikan kepada anda semua. Saya recommend ataupun saya nasihatkan kepada anda yang mengikuti kelas pada kali ini, lakukan latihan di rumah, melukis dan sebagainya. Alright. Kemudian apply apa yang anda belajar pada kali ini, mungkin menggunakan demo dahulu ataupun kalau nak test dekat real account, gunakan lot size yang sesuai dan kemudian lihat apa hasilnya. Alright. So, terima kasih sekali lagi kepada anda semua yang mengikuti kelas saya pada kali ini. Saya Firdaus Ali, Business Development Manager di Fullerton Markets. Sehingga berjumpa lagi di dalam weekly trading class yang seterusnya. Saya mengundurkan diri dan sekali lagi berjumpa lagi dengan anda semua pada kelas yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.